Seniman Yusuf Latif terkenal dengan filem-filem lakonannya di Malay Film Productions (MFP) dan Cathay Keris Film Productions (CKFP) seperti Hang Tua, Jalak Lenteng, Lancang Kuning dan Tun Fatimah. Peranannya sebagai Sultan dalam Lancang Kuning dalam banyak-banyak watak Sultan di Cathay Keris, watak Sultan bawaannya lebih wise dan tak mudah ikut kata pembesar-pembesar macam sesetengah Sultan dalam filem lain kau yang berhutang, mengapa sultan yang kau cagarkan untuk membayarnya, itu antara dialog yang sangat elegan. Mari mengenali latar belakang seniman ini pula, di awal penglibatannya di dalam bidang seni. Nama penuhnya iaitu, Haji Muhammad Yusof bin Abdul Latif, lahir pada 22 Jun 1922 di Singapura, bapanya pula berketurunan Belanda dan ibunya berasal dari Singapura. Keluarganya pada awalnya golongan dari keluarga orang bangsawan, Yusuf Latif mempunyai adik-beradik seramai enam orang, namun hanya seorang terjun dalam bidang seni, lima daripada saudaranya mempunyai bisnes persendirian dan yang lain membantu menguruskan perusahaan hotel milik ibu bapa mereka di Belanda dan Singapura kini perusahaan hotel masih diteruskan oleh cucu dan cicit mereka. Walaupun bangunan itu cukup lama, namun kemegahan sebuah hotel mewah tetap berdiri dengan megahnya hingga kini. Beliau mendapat pendidikan awal di Madrasah Al-Sagof Al-Arabiah dan Singapore English School. Beliau kemudiannya memulakan kerjaya awalnya sebagai kerani di sebuah syarikat British. Pada masa yang sama, beliau membantu ibu bapanya mengurus hotel milik keluarga. Selain itu, Yusof Latif pernah menganggutai jaya setia keroncong orkes sejak tahun 1948. Beliau juga sering diberi peluang menyanyi di corong radio Malaya di Singapura. Beliau kemudiannya berkenalan dengan Saleh Kamil, seorang pelakon filem yang lebih awal menempa nama di layar perak. Pembabitan Pak Yusof dalam bidang seni bermula apabila beliau mendapat perhatian seorang pengurus filem iaitu Shao Vingo. Beliau pernah dinobatkan sebagai hero kelima paling popular di Shaw Brothers di belakang Rumaino, Osman Gumenti, P. Ramli dan Ali Rahman. Ketika itu, Pak Yusof yang tidak mengenali pengarah Vingo hanya tersenyum apabila Vingo bertanya sekiranya beliau berminat untuk menjadi pelakon filem. Namun setelah beberapa kali dipujuk oleh Saleh Kamil, akhirnya Pak Yusof bersetuju untuk bertemu Bingok di studio Jalan Ampas. Dalam pertemuan itulah Pak Yusof mendapat tawaran menjadi pelakon filem, maka bermulalah babak baharu dalam hidup Pak Yusof. Beliau sudah melangkah ke dunia perfileman dengan menjadi pelakon sepenuh masa. Tugas pertama beliau ialah berlakon dalam filem Gadis Peladang pada tahun 1952. Ini disusuli pula dengan lakonan beliau dalam filem Yatim Piatu dan Cemburu. Kontrak Pak Yusof dengan MFP berakhir setelah berlakon dalam 20 filem. Beliau pernah ditawarkan kontrak baharu selama 3 tahun tetapi menolaknya kerana permintaannya untuk kenaikan gaji dan bonus ditolak. Beliau lebih rela menjadi pelakon bebas tanpa gaji tetap daripada menyambung kontrak dengan gaji dan bonus yang tiada kenaikan oleh hal demikian. Pak Yusof berlakon pula dalam filem-filem terbitan CKFP itu pun setelah lebih lima tahun menyepikan diri daripada kerjaya lakonan pada tahun 1960, P. Ramlee membawa semula Pak Yusof kembali ke studio Jalan Ampas untuk berlakon dalam filem antara dua darjat. Pak Yusof mendukung salah satu watak penting dalam filem bercorak drama berat arahan P. Ramlee itu. Beliau memegang watak sebagai Tengku Aziz yang menegakkan keadilan. MFP pernah cuba memujuk Pak Yusof supaya berlakon lagi dalam filem-filem keluarannya selepas filem Antara Dua Darjat. Namun, beliau sudah serik dengan pengalaman pahit beliau pada masa lalu bekerja dengan MFP yang terlalu ketat dengan peraturan. Selepas berlakon dalam filem Udang di Sebalik Batu, terbitan CKFP pada tahun 1966, beliau sekali lagi menerima tawaran berlakon daripada P Ramlee dalam filem Enam Jahanam di Merdeka Film Productions, Selangor, setelah pulang dari menunaikan ibadah haji pada tahun 1907. 15. Pak Yusof aktif dalam berbagai rancangan terbitan radio televisyen Singapura RTS. Malah beliau juga gigih memimpin bengkel drama yang dianjurkan oleh Persatuan Persuratan Pemuda Pemudi Melayu 4PM dan RTS. Beliau bersara daripada bidang lakonan selepas berlakon dalam filem College 56 pada tahun 1989. Sepanjang kerjayanya dalam dunia perfileman, beliau telah berlakon dalam 55 buah filem. Antara penghormatan terakhir untuk Pak Yusof ialah anugerah khas juri, artis veteran lelaki yang diterimanya di Festival Filem Malaysia ke-13 pada tahun 1997. Seniman Yusof Latif juga, sesuai berlakon dengan watak sebagai Sultan, kena dengan fizikal dan raut wajahnya yang tampan, serta mempunyai bentuk badan yang sasa, ketinggian yang sempurna, dengan gaya bicaranya yang sangat sopan. Saya balik ke MFP kerana P. Ramli yang mengundang saya berlakon dan bukannya kerana MFP, demikian ujar Yusof kepada media apabila dia disoal ketika sekian lama tak muncul di kaca televisyen ketika itu. Selepas berlakon dalam filem Udang di Sebalik Batu Arahan Hussein Hanif terbitan kategori film pada tahun 1966. Pada tahun 1969, Yusof sekali lagi menerima tawaran berlakon daripada P. Ramli dalam filem Enam Jahanam di Merdeka Film Studio, Hulu Kelang, Selangor. Saya tidak boleh menolak kalau P. Ramli ajak saya berlakon, kata Yusof Latif menggambarkan betapa erat dan kukuhnya hubungan mereka berdua. Filem itu turut dibintangi oleh P. Ramli, Nur Aziza, Idris Hashim, selain Yusof pada 12 Jun 1998, seniman legenda Haji Muhammad Yusof bin Abdul Latif meninggal dunia dalam usia 79 tahun di Chai Chi, Singapura. Pernah sekali Yusof Latif dilanda kontroversi, lakonan beliau dalam filem Cemburu dikritik hebat oleh orang ramai kerana adegan romantik yang keterlaluan terdapat babak Yusof Latif bergesel pipi dengan seniwati Rosnani dan hampir bersentuhan bibir dengan seniwati Mariani. Namun akibat kontroversi itu, imej Yusof tidak terjejas sama sekali dengan babak-babak panas yang membangkitkan diri dia dan popularitinya. Malah beliau semakin dikenal dan semakin mendapat perhatian besar daripada orang ramai termasuk pengarah dari luar negara. Yusof Latif pernah berlakon di beberapa negara seperti Filipina, China, India dan Indonesia kerana ketika itu perbatasan sempadan tidak pernah menjejaskan kualiti filem Melayu. Yusof Latif terus bersara daripada bidang lakonan selepas berlakon dalam filem Kolej 56. Kemudian masa beliau banyak dihabiskan bersama-sama keluarga dan di belakang tabir industri seni serta di samping kuat mengerjakan ibadat. Yusof mempunyai dua orang isteri, pertama Seniwati Rahimah Ali dan kedua Seniwati Salamah Shukri. Yang mana kedua-dua isterinya itu merupakan pelakon terkenal yang setaraf dengan pelakon Saadiah dan Saloma, di samping dua perkahwinannya itu, kedua-dua isterinya sangat memahami kerjanya sebagai seorang pelakon yang terkenal di beberapa buah negara, untungnya walaupun isterinya bermadu, namun kedua-dua isterinya itu tidak pernah sama sekali bergaduh malah menjadi rakan baik seperti kakak dan adik rumah kedua isterinya juga berdekatan sahaja kedua-dua perkahwinan itu berkekalan dan bahagia hingga Yusuf Latif menghembuskan nafas yang terakhir dengan dua isteri itu, Yusof Latif mempunyai 17 orang anak hasil dari dua perkahwinan itu. Namun sayang walaupun ibu bapa mempunyai darah seni, hampir kesemua anaknya tidak mengikuti jejak langkah menjadi anak seni seperti mereka. Apa yang menarik perhatian umum, beberapa cucu dan cicitnya telah mengikuti jejak langkah menjadi anak seni yang terkenal dan popular di beberapa negara seperti Singapura, Indonesia serta Brunei dan Malaysia. Mungkinkah anak kandungnya kurang berminat dengan bidang seni, mereka lebih kepada dunia bisnes? Namun cucu dan cicitnya pula mewarisi bakat seni dari datuk dan neneknya, begitulah pepatah mengatakan ke mana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi.